Ikkyo omote. Silakan. Setengah lingkaran. Maju kaki kiri ke perut. Tekan, bawa lurus ke depan. Bawa lurus ke depan. Good. Kiri. Ayo, mantap. Kiri, sayang. Kiri, kiri dipegang kiri. Oke, setengah lingkaran. Maju ke perut. Tekan, bawa lurus ke sini. Bagus. Om ura sekarang. Aihanmi ikkyo ura. Setengah lingkaran. Maju ke belakang. Oke, tekan dulu. Tarik kaki kanannya ke belakang. Bagus. Terus banyakkan. Good. Kiri. Kiri. Sip. Setengah lingkaran. Oh, kakinya salah sayang. Kiri sama kiri. Oke. Setengah lingkaran. Maju kanannya ke belakang. Tekan dulu. Dua tangan. Tarik kiri ke belakang. Keren. Wes, kotai.